Ambil gambar ke apa? Alah jatuh. Ambil video. Alah, ambil gambar lah. Nantilah. Comel ya awak. Spek tak ambil ni. Dalam tu hijau tu. Oh, boleh ambil kat situ kan? Dekat mana? Ini, tengok. Tayar. Nanti ya. Nak pegang lagi? Kita garuk. Jangan nak ambil gambar. Ha, duduklah urut dia. Ha, urut. Ha. Jangan ambil gambar. Bagilah makan sini. Ha, Bino cepat nak ambil gambar sana. Tak sana sekali dulu tak apa. Tengok sini. Ha. Ambil. Ni, tengok. Sudah kasih makan lah. Wah, kejar tu. Sekejap. Nah, cuba lah. Cuba. Jom. Sini je. Ah, tu banyak sana tu. Tu banyak semua. Tu. Ah, duduk situ. Sana tu. Amboi duduk ke main tu. Ha ha ha. Tapi tak nampak muka dia. Ah, tu, duduk situ.
ni? Dia bertentangan tak dari sini? Boleh cantik tak? Nampak. Ya ke? Ya. Ya. Sini tengok makan sambil tidur. Ni video tu. Ambil gambar dia tekan ni. Dah. Ni mandi kat sini. Ambil gambar tekan eh. Ni video tu. Aduh, nyangkut susah pula ni. Eh, bangun lah. Eh, bangun. Tidur. Ha? Dah nak ambil gambar lah. Yang banyak sikit ni. Dah. Sekejap. Kak malu abah. Diri je. Ji, macam Ji eh? Tarik telinga dia Ji, telinga dia. Tarik telinga dia Ji. Takut juga. Okey Ji.